Dek, siapa? Awal-awal kita siapa? Tak jadi. Hei, balang. Kalau tengah tu, dia boleh sama tangan itu. Kita pegang tu. Bahaya. Semua cabut pergi. Baling is an administrative district located in southeastern Kedah and the closest in the state to border Thailand's Patani region. Because of its close proximity to Patani, there is also a very strong influence of the Patani culture and language there. The Patani language is unique because it is not fully Thai, but more of a mixture of Malay that sounds slightly like the Kelantanese dialect. The language spoken in Baling is a mixture of Patani and Kedah Malay. The New Straits Times visited a family in Baling who converse in the unique Baling dialect. Baju Baling ni dah kita tak? Oh, tak apa. Apa? Tak betul, apa? Dah mak we kita. Oh, tak kena. Kita lah. Ha? Punya cepatnya. Ada ni. Oh, tak tak logik langsung. Mak, cuma akar teh. Nak bahu. Tapi mak baju sorry eh. Nak tinggi. Satu cerita dia kata. Waduh, kau tak tahu. Tambah temaga tu dalah. Pak masuk lagi. Bila dalam. Apa lagi apa tak tentu. Ha? Kak masuk lagi dalam lagi. Baru sampai ke tempat dia. Banjir ni. Bukan banjir. Eh, meladung buat tengah jalan. Kata kalau atas betul. Nak rasa. Eh, kalau buat motor laju lah. Mampu itu lah motor. Tak mesti lagi tu. Hari-hari balik. Hujan hari lebat lah. Petang. Bagi ke dalam lagi melebat hak tu. Ha? Mama semalam dengan pakar buat mu. Lebat buat cari. Pertama bukan boleh duit. Nanti kan duit pun kena lebat lah. Pagi-pagi. Tak banyak hari ni. Eh, betul dalam. Malah belakang tu turun mana? Belakang tak tahu. Tu, turun di kereta tu. Haji kita kena ayah hitam tu. Ni lah ayah hitam. Tu, orang tak kata. Dekat sangat tu.